istiadat negara yang bertanggungjawab dalam memelihara adat istiadat negara berusaha mengetengahkan warisan tersebut kepada pegawai-pegawai kerajaan agar ia diketahui dan dipraktikkan secara betul dan berhemah. Salah satunya melalui bengkel bagi pegawai-pegawai dan kakitangan kementerian-kementerian yang berlangsung hari ini. Bengkel 3 hari itu disertai seramai 76 orang pegawai dan kakitangan bahagian 1 hingga 5 di kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan kerajaan. Semasa bengkel, para peserta mendengar ceramah mengenai adat istiadat Brunei disampaikan oleh penolong kanan yang dipertua adat istiadat negara Yang Amat Mulia Pangeran Sri Wijaya, Pangeran Haji Ahmad bin Pangeran Haji Muhammad Yusof. Ceramah tertumpu mengenai adat istiadat yang berkaitan dengan terasul dan bahasa pengganti diri atau bahasa dalam, selain adat dan cara berbahasa dalam kalangan kerabat diraja serta orang-orang yang dikurniakan gelaran dan tata tertib semasa majlis-majlis beristiadat.